Kasi di ba, free hand tayo nito. Free hand. Free hand. Kaya pa siya? Ha, sa day, horror kaya. Kaya siya mara kaya ta? Kaya ta? Haish. Ha. Adudi, horan pung mari. Haiyeng kaya yo. Hoi, haiyeng pung mari. Moy kay nungdanggi saglian. Hello ba? Kuning si kuningi kento ko to pa jagadra. Ay ay di kuningi hawon dito. Sa ida. Siya pa sa mga sa ida. Kaya mo pang bihay mo nungi. Do na di si lang kini mo di. Hindi di ako kuningi sa kadi pa jagadra ba? Kada ah. Di ay di ay. Kaya ba? Di ay pa ba. Siapa? Siapa itu kita kan hendak rasa dum mengatani, ayo hayang ki hayang ipung menga nak terataru. Tapi payup lau si. Nak push payung ni dah ya? Oh, cumi payung tu ni. Nah, hantu mana kim ing dia? Kim ing dia pak? Tapi ni tu mal le. Koy. Angkat hati tu kan dulu le. Siapa lekor? Siapa dia? Ah, cuma tolol ni dah. So, tapi umur apa ni? Tentang ni orang, adi lap saya semua ni. Umur lain. Umur ni. Siam enam bulan lah. Yang ni pun macam tengah. Macam enam ni. Aku dulu buat enam ni. Nampaknya ni ni kita lagi suri tengah kerja. Ni kita ni sekarang kita kerja kerja kita kerja. Nanti custom design orang kat sini free hand dah. Custom design free hand ni jom. You are lucky. Nanti ya. Aiyah, ayo isi lah tu. Aiyah, kau ni yang mana ni kan? Hai ni, kau ni mana lagi ni aku. Kau ni ada COVID nanti apa nanti lah. Kau ni yang mana juga. Mitang itu tu. Nah, hujung pung lah macam lah. Sikit tangsa apa pung ni kaya ni, tu memang naik betul ni. Hai, bang, kongsom sahaja ni tiru je. Kau ni pung ni rumah kaya museum tu kena ni. Mis, museum tu sahaja malu. Museum tu sahaja malu. Lelam ni. Lelam. Muning tahu ni. Pajuk dong panie. Orang puspa yang nampi, puspa tu kita macam ni yang jadi. Tak ketua. Video ni. Jadi macam, jauh tu kerja kau macam mana? Nung juga nung aja sih na. Kau nol restriction nol itu free yang dia lakukan ini nukah. Mokal deh. Kau nol itu reva. Jadi mulai kata. Ha. Nol itu mana sih?
aina namo motalo. Lotion crack free hand the yakpani asigi travel bend to see forearm see round when a full the yaksapani brother satisfied with the other one. Sige di matanga sida sa matrang wala na kaya na nawiyat ang nizari finish.